Teladan lah, insyaAllah kita ambil mana yang elok dan kita jauhkan lah. Apa yang tak elok kita jauhkan. Dan saya bagi pihak keluarga juga berharap kita semua dapat menghubungkan silaturahim lah. Yang pergi tetap pergi, dah sampai masa dia. Yang tinggal ni insyaAllah jadi pengajaran untuk kita lah. Kita ambil mana yang elok, tibar untuk semua. Dan saya bagi, tak tahu lah, mungkin Ustazah boleh teruskan dengan upacara ke apa, ada apa-apa urusan lah dengan mak ayah saya. Dan ni ayah saya lah, Muhammad Nazin. Saya sepatah kata kalau ayah nak bagi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai bapa kepada 3 puteri saya tersayang mengucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran Tuanku ayah. Saya amat bersyukur kerana keprihatinan Tuan kepada saya. Rasa duka cita tidak dapat saya gambarkan. Linang air mata tidak dapat saya tahankan mengenangkan 3 puteri saya tersayang pergi dalam keadaan di hadapan mata. Ya Allah, selamat. Sama saja tak dapat berucap banyak lagi. Rasa sebab tak ada, ya Allah. Apa setakat itu saja, ya Allah. Okey, terima kasih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah. Pada hari Jumaat yang barakah, kami dapat sampai ke tempat yang barakah ini. Di tempat insya-Allah syuhada 3 orang anak perempuan. Mudah-mudahan mereka di kalangan para syuhada yang mana diampunkan Allah dosa-dosanya, yang mana Allah ambilnya dalam keadaan penuh dengan rahmat dan kasih sayangnya. Mudah-mudahan saat diambil Allah nyawanya dalam keadaan tidak merasai kesakitan, dalam keadaan Allah redha kepadanya dan dia redha kepada Allah saat dia kembali. Selawat dan salam buat junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana perantaraan baginda, asbab baginda kita berkumpul. Kita semua umat Islam, apabila berlaku kejadian begini, kita semua bersaudara. Soalannya seperti satu badan. Satu bahagian badan sakit, kita semua sakit. Sejak saya membaca berita tu, memang air mata tu mengalir saja. Sebab kita pun ada anak. Saya ada 7 anak. Ada 4 orang anak perempuan. Apabila ada ibu bapa yang diuji dengan kematian seorang anak, itu pun sudah sangat berat. Jadi bila saya baca keluarga ini ditimpa dengan ujian 3 orang sekaligus, saya percaya ini adalah satu keluarga yang hebat. Ya Allah nak naikkan seluruh keluarga ini darjatnya di sisi Allah. Kalau seorang anak dah sudah sangat berat, apatah lagi bila 3 orang anak, tetapi keluarga ini adalah keluarga yang Allah pilih untuk menunjukkan bahawasanya ada manusia yang mampu menanggung beban yang berat. Ada manusia yang sangat kuat. Ada manusia biasa yang orang mungkin tak puji, orang tak pandang, tak masyhur. Tetapi Allah masyhurkan keluarga ini sampai ramainya orang-orang yang besar tu, orang-orang alim, orang-orang soleh turun sampai ke rumah ini. Kita semua akan mati, tapi belum tentu ada ramai yang mendoakan kita. Tapi 3 syuhada ini, 3 wanita ini, dia meninggal dalam keadaan seluruh Malaysia mendoakan. Dan pemergiannya itu dimasyhurkan oleh Allah. Masuk dalam semua media, semua orang tahu, semua orang mendoakan. Ini satu pemergian yang luar biasa. Sudah tentu ada amalan arwah yang kita tidak tahu, dan sudah tentu ada amalan ibu bapa yang mulia ini dalam membesarkan anak-anak. Dan kita boleh lihat tadi bila dikenalkan seorang-seorang abangnya, kan abang-abangnya, kita boleh lihat pada peribadi dan wajah mereka ni hasil daripada ibu ayah yang soleh dan solehah ini membesarkan anak-anak ni dengan baik. Ada setengah keluarga bila ditimpa ujian ni, pintu rumahnya ditutup sebab tidak mampu untuk bertemu dengan orang. Sudah penat melayan orang datang tunjuk simpati dan sebagainya. Saya sendiri bila berhajat dan sampaikan kepada pihak-pihak, saya macam, keluarga ni mampu tak nak jumpa ni? Keluarga ni sanggup tak nak jumpa ni? Saya kata jangan paksa.
Tapi bila saya diberitahu keluarga ini memang terbuka hati, buka pintu, bahkan nak dijadikan pemergian ni sebagai satu iktibar. Antara iktibar besar yang kita dapat daripada pemergian arwah ini ialah mereka ni pergi dalam keadaan yang menutup aurat dengan sempurna. Ini sangat luar biasa. Sebab ada orang dalam keadaan yang begini mungkin keluar dengan apa sahaja keadaan lah. Tetapi mereka boleh dengan pakai stokin, dengan pakai tudung, dengan apa, sebab dah dididik oleh ibu dan ayah ni. Aurat ini adalah satu maruah yang perlu dipertahankan sampai saat akhir. Dan aurat wanita itulah satu jihad bagi dia. Dan insya-Allah mereka digunakan syahid kerana dalam keadaan yang sebegitu masih mempertahankan maruah utama sebagai seorang wanita. Masya-Allah. Untuk makluman semua, saya sebenarnya sampai daripada Padang, Indonesia malam tadi di KLIA 2. Sampai lebih kurang pukul 9, bertolak daripada KL tu lebih kurang dalam pukul 11 malam. Tanpa henti perjalanan ni sampailah pukul 8 pagi tadi. Lepas tu saya kata, sebab kita masa berlaku ni kita berada di Indonesia, inilah rumah pertama permulaan misi banjir nak sampai. Nak ambil barakah ni, rumah orang yang sabar ni. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera ke atas kamu semua disebabkan sabar kamu di dunia dahulu. Dan kita mendoakan keluarga inilah yang akan mendapat salam daripada Allah ini. Salam daripada para malaikat. Yang mana keluarga ini diangkat oleh Allah sebagai satu contoh tauladan orang-orang yang sabar. Allah sebut apa lagi? Innallaha ma'as sabirin. Innallaha yuhibbus sabirin. Allah mencintai orang-orang yang sabar. Allah bersama dengan orang yang sabar. Allah naikkan darjat keluarga ini bukan di kalangan manusia biasa, tapi berada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan pilih di kalangan manusia siapa yang akan bersama dengannya. Siapa yang Allah beri perhatian, lalu Allah berikan ujian. Masya Allah. Tuan-puan yang dihormati sekalian, Masya Allah, kita semua berkumpul di sini pun ada sebab. Bukan saja-saja Allah kumpulkan kita pagi Jumaat ni. Kan? Ada yang mampu datang, ada yang nak datang tak dapat datang. Jadi orang yang terbaik adalah orang yang ambil iktibar dengan sesuatu yang berlaku. Jadi saya sukalah untuk kita sama-sama hayati beberapa wasiat Nabi SAW yang berkaitan dengan musibah. Yang berkaitan dengan musibah. Supaya apa yang berlaku ni, dia tidak berlalu dengan tanpa memberi kesan yang hebat pada diri kita dan perubahan yang besar pada diri kita. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala melalui Nabi Muhammad SAW, Nabi bersabda, Izamul jaza' ma'a izamil bala'i wa inna Allah idha ahabba qawman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man saqita falahu sukht. Nabi SAW bersabda, besarnya balasan pahala terletak pada besarnya ujian yang ditempuh. Lagi besar ujian, lagi besar pahala. Sesungguhnya apabila Allah mencintai seseorang, maka Allah akan berikan ujian buat mereka. Sesiapa yang redha, maka Allah akan redha kepadanya. Dan siapa yang benci dan tak suka dengan ujian itu, maka Allah juga membencinya. Maka kita sebagai orang beriman dan orang bertakwa, pilihan yang ada pada kita adalah redha. Jangan memilih selain daripada redha. Jadi keluarga ini bila kali pertama saya jumpa, contoh ibunya sangat tenang, ayahnya wajah yang bercahaya sangat tenang, adik-beradiknya. Menunjukkan keluarga ini sangat redha dengan sahabat-sahabat, saudara mara yang jauh dan dekat. Mudah-mudahan bukan hanya keluarga tapi semua sahabat-sahabat dapat percikan redha ini. Sebab Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dan kamu diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maka masuklah dia dalam kalangan hamba-hambaku yang redha dan masuklah dalam syurgaku. Jadi kelebihan orang yang redha ini luar biasa. Siapa yang redha,
Lalu dia sebut, ya Allah, aku redha ya Allah kau ambil anakku. Aku redha ya Allah kau ambil sekaligus. Semua anak perempuanku sekaligus engkau ambil ya Allah. Aku redha daripadamu dia datang, kepadamu dia kembali, dan kami semua akan kembali kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Syirah. Masya Allah. Maka apa yang paling utama tuan-puan sekalian, kita sebagai orang beriman dan orang bertakwa, redha tu letak tempat yang pertama. Yang mana dengan itu kita akan dapat redha Allah. Siapa yang dapat redha Allah, dia akan dipanggil dengan wahai jiwa yang tenang. Saat mati dipanggil wahai jiwa yang tenang. Dan kalau kita tengok kepada anak perempuan 3 orang ini, almarhumah ni, apa tanda anak ini redha kepada Allah? Dia pergi sebagai muslimah yang solehah. Dia pergi dalam keadaan menutup aurat dengan sempurna. Ini ciri-ciri orang yang redha dengan Allah. Apa maksud orang yang redha dengan Allah? Dia taat perintah Allah, dia tinggal larangan Allah. Itu ciri orang yang redha. Orang yang masih menentang hukum hakam Allah, tidak taat perintah Allah, inilah orang yang tidak redha dengan aturan-peraturan Allah. Sebab itu bila bercakap pasal redha ada 3. Pertama, redha dengan perintah Allah. Kedua, redha dengan larangan Allah. Ketiga, redha dengan takdir ketetapan baik ataupun buruk daripada Allah. Jadi anak ini dibesarkan dengan taat kepada perintah Allah. Maka dia adalah hamba Allah yang redha. Mudah-mudahan dia kembali dalam keadaan Allah meredainya. Lalu saat nyawanya diambil dalam apa juga keadaan sebagaimana kita tahu, dia dipanggil dengan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Jadi kita sebagai yang ditinggalkan kenalah tenang. Tenang dengan permergiannya yang tenang. Tenang dengan permergiannya yang baik itu. Mudah-mudahan insya-Allah. Memang mudah untuk bercakap, tetapi bukan senang untuk ibu dan ayah adik-beradik. Kerana akan terbayang-bayang wajah, suara, terbayang-bayang kenangan. Biarlah kenangan itu tetap ada sebagai menguatkan kita untuk terus mendoakan buat arwah. Subhanallah. Dan saya suka untuk membacakan satu hadis Nabi SAW. Ia merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Nabi bersabda, sesiapa yang diberati menanggung sesuatu urusan menjaga dan memelihara anak-anak perempuan, lalu ia menjaga dan memeliharanya dengan baik, nescaya mereka menjadi pelindung baginya daripada api neraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pada zaman sekarang, jaga anak perempuan mencabar. Sebab dari sudut maruah anak perempuan lagi susah, dari segi pergaulan dia, dari segi auratnya, macam-macam. Dan ini ada tugasan berat. Dan ibu bapa ini berjaya melaksanakan tugasan ini dengan baik. Dan apa janji Allah melalui hadis Nabi ini? Akan menjadi pelindung daripada api neraka Allah. Kita tidak tahu apa yang berlaku di masa depan jika anak ini masih lagi hidup. Allah ambil dia dalam keadaan dia sedang taat kepada Allah. Ini waktu yang sangat baik. Sebab kita semua mengimpikan husnul khatimah. Kematian yang baik, antara tanda-tanda lah pergi dalam keadaan taat pada Allah, meninggalkan larangan Allah, pergi dalam keadaan ibu bapa redha. Tuan-puan sekalian, ada 2 perbezaan. Ada perbezaan yang jelas. Semua ibu bapa dia mengharap dia yang pergi dulu sebelum anak-anak. Betul kan? Semua ibu bapa harap, kan mungkin kita akan kata, ya Allah kenapa anak dulu pergi, patut aku yang pergi dulu. Aku dah tua ya Allah. Tapi bagi anak-anak yang pergi dulu, dia ada kelebihan yang sangat besar. Sebab ibu bapa mampu mendoakan anak. Kalau ibu bapa pergi dulu, anak yang doakan ibu bapa, memang itu adalah satu perkara yang besar lah. Tapi bila ibu bapa boleh doa, ini lagi tinggi kedudukannya. Ini luar biasa. Sebab doa ibu bapa doa yang paling tinggi darjatnya di kalangan seluruh manusia. Melebihi daripada doa ulama, doa orang soleh, bahkan doa wali Allah. Doa ibu bapa ni, inilah wali yang paling besar, paling utama bagi setiap manusia. Ibu bapa adalah wali yang paling tinggi. Jadi beruntung almarhumah ini, tiga anak perempuan ini. Permergiannya diredai oleh ibu ayah. Permergiannya diampunkan oleh ibu ayahnya. Permergiannya didoakan oleh ibu ayah. Kita yang masih ada ni belum tentu dapat doa ibu ayah setelah kita mati. Sebab kebanyakannya ibu ayah yang akan pergi dahulu. Masya Allah, Allahu Akbar.
Jadi kita akan tutup dengan bacaan doa insya-Allah. Sama-sama kita akan bacakan doa untuk almarhumah, masya-Allah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ila hadratin nabiyyina al-mustafa, ke atas ke hajat Nabi kita yang mulia, wa ila ashabihi wa ila ahli bait, dan ke atas ahli keluarga baginda dan para sahabat, wa ila awliya, para wali-wali Allah, wa ila ulama wa ala ulama, dan ke atas para alim ulama, wal umara, para pemimpin yang beriman dan bertakwa, wa li jami'il muslimin al muslimat, dan ke atas muslimin dan muslimat al-ahya'i minhumul amwat, wa khususan ya Allah, wa khususan ila Nurul Syazwani, Nur Fatihah dan Sakinah ya Allah. Ya, Nurul Syazwani, Nur Fatihah dan Sakinah. Masya Allah, tidak dituliskan nama penuh dengan ayahnya. Nurul Syazwani binti Muhammad Nazir, Nur Fatihah binti Muhammad Nazir, dan Sakinah binti Muhammad Nazir ya Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, malik yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, bantulah kami ya Allah dalam sentiasa mengingatimu, berzikir kepadamu, taat kepadamu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami dalam bersyukur kepadamu ya Allah, dalam sedih ataupun dalam gembira, dalam ada ataupun tiada, dalam bahagia ataupun derita, dalam susah ataupun senang. Kami tetap menjadi hamba-Mu yang bersyukur ya Allah. Dalam kami menangisi pemergian 3 orang anak, kami bersyukur kerana masih ada ramai lagi anak-anak yang lain bersama dengan kami ya Allah. Sedang di sana ada manusia yang diuji kehilangan sekaligus semua anaknya. Ada di sana manusia diuji dengan tidak pernah dikurniakan anak sepanjang hidupnya. Ada manusia yang berpisah hidup dengan anak-anaknya. Maka ya Allah, dalam ujianmu masih ada nikmat dan rahmatmu yang begitu luas buat keluarga ini ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu hikmahmu ya Allah buat keluarga ini dan semuanya ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu-pintu syurga buat keluarga ini dan semua yang hadir ya Allah. Ya Allah, jadikanlah rasa rindu ibu ayah ini kepada anak-anak mereka ya Allah sesuatu kekuatan daripada doa, daripada redha mereka untuk berkumpul dan bertemu kembali di syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Alim. Engkaulah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Sebesar mana kasih sayang ibu dan ayah, adik-beradik dan keluarga ini kepada yang telah pergi, sesungguhnya lebih luas dan dalam kasih sayang-Mu ya Allah. Engkaulah yang Maha menyayangi sekalian hamba-hamba-Mu. Engkaulah yang Maha menyayangi sekalian makhluk-makhluk yang Engkau ciptakan ya Allah. Maka ya Allah, terlepaslah jagaan anak-anak ini daripada tangan ibu bapanya kepada-Mu ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah ya wali, ya wakil, yang Maha menjaga, Maha memelihara. Engkaulah sebaik-baik pemelihara dan sebaik-baik penjaga ya Allah. Maka ibu bapa ini telah menyerah dengan redha jagaan terhadap anak-anaknya di sisi-Mu ya Allah. Maka ya Allah, tempatkanlah ya Allah almarhumah ini ya Allah di sebaik-baik tempat di sisi-Mu ya Allah. Kumpulkanlah mereka bersama dengan ruh orang-orang yang soleh, orang-orang yang Engkau redha ya Allah. Jadikanlah kuburan mereka umpama seperti taman syurga-Mu ya Allah. Jauhilah daripada himpitan kubur ya Allah. Permudahkanlah hisab mereka ya Allah. Jadikanlah segala amal kebaikan anak-anak ini pahala jariah buat ibu bapa ini ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fatah, Ya Alim. Sungguh ujian yang berlaku pada keluarga ini sangat berat dipandang, Ya Allah. Maka lebih berat dipikul pada bahu mereka, Ya Allah. Jadikanlah titisan air mata yang mengalir daripada mata dan hati mereka ini sebagai satu ibadah, sebagai satu titisan air mata yang disebut dalam hadismu, dua mata yang menangis kerana Allah. La tamassahun narun abada, tidak akan disentuh oleh api nerakamu selama-lamanya, Ya Allah. Air mata yang mengalir ini adalah air mata redha, Ya Allah. Air mata yang rindu pada anak, Ya Allah. Air mata yang mengharapkan kebaikan-kebaikan di atas ujian dan musibah ini, Ya Allah. Maka Ya Allah, berjadikanlah apa yang berlaku ini sebagai satu yang mendekatkan kami semua kepadamu, Ya Allah. Allahumma takhtim alaina bihusnil khatimah wa la takhtim lana bisu'il khatimah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami dengan kematian yang baik. Kami semua bakal mati, Ya Allah. Kami semua pasti akan mati, Ya Allah. Di mana, bila dan bagaimana itu menjadi rahsiamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau tunjukkan kepada kami kematian wanita yang salihah. Wanita yang pergi dalam keadaan terjaga maruahnya, Ya Allah. Dan kami redha dengan apa yang berlaku selepasnya. Tersebar berita walaupun dengan cara kami tidak suka, Ya Allah. Tersebar berita dengan video walaupun yang sangat mengguris hati, Ya Allah. Namun Engkaulah yang mengizinkan keadaan itu berlaku, Ya Allah. Dengan Engkaulah yang maha mengetahui apa sebab, apa hikmah kenapa keadaan itu berlaku, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fatah, Ya Alim, di hari Jumaat yang barakah ini, Ya Allah, kami memohon khusus buat almarhumah, Ya Allah. Allahumma arhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Ya Allah. Ya Allah, rahmatilah mereka, Ya Allah. Ampunilah mereka, Ya Allah. Terimalah taubat mereka, Ya Allah. Rahmatilah mereka bersama dengan hamba-hambamu yang Engkau rahmati, Ya Allah. Allahumma ufil lana zunubana. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, wali walidaina, dan kedua ibu bapa kami. Warhamhuma kama rabbayana saghira. Dan ampunilah dosa ibu bapa kami, Ya Allah, sebagaimana kami mengasihi mereka mengasihi kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami berkumpul pada hari yang barakah di sini, Ya Allah, demi mengharapkan redha-Mu, demi mengharapkan pengampunan-Mu. Maka kumpulkanlah kami kembali di syurga-Mu, Ya Allah, tanpa dihisab, tanpa diazab. Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdaus bighairi hisab wa ghairi azab. Ya Allah, golongkanlah keluarga ini, golongkanlah kami semua, Ya Allah, di kalangan ahli syurga Firdaus-Mu tanpa dihisab, tanpa diazab, Ya Allah. Tanpa dihisab, tanpa diazab, Ya Allah. Wala taj'alna min ahli nar, dan janganlah kami daripada azab api neraka-Mu, Ya Allah. Kami semua akan mati, kami semua akan pergi menghadap-Mu, Ya Allah. Kurniakanlah kami kematian saat kami redha kepada-Mu dan Engkau redha pada kami. Saat kami taat kepada perintah-Mu dan tinggalkan larangan-Mu, Ya Allah. Saat kami melakukan amal ibadah dan ketaatan dan sujud kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, panjangkanlah umur kedua ibu bapa ini, Ya Allah, dalam keberkatan dan ketaatan kepada-Mu. Berikanlah kesabaran dan keredaan dalam hati keduanya, Ya Allah. Dan buat seluruh adik-beradik abang dan adiknya, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah ketiga-tiga ini pengantin di syurga-Mu, Ya Allah. Kurniakanlah pasangan yang soleh buat anak-anak ini, Ya Allah, buat almarhumah, Ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, jadikanlah kehidupan kami semua ini baik, Ya Allah, baik, Ya Allah, di sisi-Mu, Ya Allah. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan kami di akhirat juga baik. Di barzah baik, di masyar baik, Ya Allah. Dan berakhir di pintu syurga-Mu, Ya Allah, memasuki ke syurga-Mu, Ya Allah. Wa qina azaban nar, wa qina azabal qabr, qina azabal masyar. Ya Allah, jadilah kami daripada azab kubur-Mu, azab pada masyar-Mu, dan azab api neraka-Mu, Ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar. Terima kasih kepada semua. Mudah-mudahan
Allah makbulkan hajat dan doa kita. Kami pun tidak berhajat lama sebab hari Jumaat kan. Kita semua nak bersiap, yang lelaki nak solat Jumaat. Terima kasih ada ketua muslimat yang turun, ada jemaah-jemaah yang turun, ada sahabat-sahabatnya, masya-Allah. Kita tak buat live tapi kita ada buat rakaman sikit. Oh, ada live. Oh, subhanallah. Dua-dua. Masya-Allah. Saya ingat rakaman tadi. Okey, tak apa. Sebenarnya mudah-mudahan sebab dah dibincangkan daripada awal, kita memang dah bincang pada awal, dan keluarga ni sebenarnya dah bersetuju, suara jelas dengar, bersetuju dengan tujuan untuk memberikan iktibar, memberikan kekuatan. Jadi insya-Allah mungkin ada sikit ucapan daripada ibu almarhumah sekiranya mampu. Kalau tak mampu dan tak sudi tak apa. Saya tak mampu. Ya, subhanallah. Okey, sama ada pada ayah ataupun pada abang sebagai penutup. Nanti kita akan pergi kepada kawan-kawan. Mungkin boleh ceritakan sikit apa dia kebaikan almarhumah, mungkin apa pengajaran kita boleh ambil daripada almarhumah ni, masya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Firdaus selaku abang sulung kepada 3 beradik syahadat itulah insya-Allah almarhumah. Okey, saya sebagai abang sulung memang rasa sangatlah kebaikan adik-adik saya tu. Memang saya rasa memang kebaikan dia orang. Setiap kali pulang ke kampung memang dia orang yang akan kulu kilir. Saya rasa saya kehilangan kata sikit lah. Biasanya kalau majlis macam ni, saya terbayang-bayangkan dia orang yang sibuk kulu kilir, hidangkan minuman tanya semua dah cukup ke, ada keropok apa biskut yang ada, kita akan hidangkan lah. Dan mungkin saya akan ada nak umumkan sikit kat sini lah. Mungkin ada petanda sikit lah sebelum kejadian ni. Baru terjumpa yang daripada salah seorang daripada adik saya tu, Sakinah. Dia ada coretkan, ada titipan dia. Masya-Allah. Memang agak saya rasa terkilan, terbaca apa yang dia tulis tu macam rentetan ke arah berlakunya peristiwa kematian dia tu. Dia ada tulis doa untuk ayah, umi ayah, untuk keluarga, adik-beradik dan untuk semualah yang dia kenal. Dia kata semoga keberadaan dia akan diingati dan ketiadaan dia juga akan dirindui dan akan jadi pendorong kepada kebaikan untuk semua yang terkesan kalau dia tiada lah. Itu saya rasa macam, ya Allah ya Tuhan. Ini adalah petunjuk yang mungkin saya rasa macam novel ke ataupun drama ke apa, betul ke? Memang sebab ya Allah tulisan dia ni memang baru find out dalam bilik dia tadi. Saya memang tak sanggup nak masuk bilik pun. Saya masuk itu dulu bilik saya sebelum saya pindah ke KL dulu tu. Dan bilik tu saya pun tak tahu lah, mungkin dia tak nak usik apa yang abang dia pernah duduk dulu. Saya balik dah 10 tahun dah, saya rasa dah 13 tahun dia berkahwin. Saya berkahwin, saya ulang alik dari KL ke Kelantan. Dia tak ada ubah apa-apa pun. Mungkin dia hormat abang dia. Adik yang baik. Dia hormat abang dia. Abang dia punya post, ada tulisan nama abang dia masih kat situ. Saya setiap kali saya balik, saya rasa macam, ya Allah, Wani tak nak buat ke apa-apa kat bilik ni. Tanyalah umi ayah, mungkin kita boleh discuss ke apa dengan umi ayah, kita buatlah bilik ni. Tak buatlah long, okey je. Macam ni okey, Wani okey. Saya masuk bilik tu, saya tengok macam, yelah mungkin kita kat sana ada senang sikit. Bila kita balik kampung, kita tengok keadaan diorang bertiga satu bilik, tapi yelah semua dia ustazah, dia murid sekolah dekat satu, pastilah dekat so saya rasa terkesan jugalah. Itu yang tadi kisah daripada adik saya yang Sakinah tu lah. Dan dalam doa tu dia titipkan jugalah. Ini agak saya terkesan lah. Saya ada 8 beradik dan diorang saya yang pertama. Yalah, kita orang berlima lah, ada berlima. Tinggal berlima. Yang ketiga perempuan tu, alhamdulillah Tuhan ambil
sekaligus lah, tak apalah, kita redha lah, kita redha. Dia ada, Sakinah ada cakap jugalah pasal jodoh pertemuan ni. Saya faham adik-beradik saya yang perempuan, yalah, sebagai orang ya dah makin berusia apa semua, ada perasaan nak berumah tangga. Saya faham tu semua. Tapi tak kesampaian. Dia ada tulis titik kat situ, ya Allah ya Tuhanku, kalau ada jodoh untukku, jadikanlah dia baik untukku dan untuk keluargaku, untuk adik-beradikku semua, untuk ibu bapaku. Kalau dia tak elok untukku, kan jauhkanlah dia. Mungkin pada pandangan Allah ialah tak ada yang baik untuk dia di dunia. Tapi insya-Allah di sana, alam sana, di alam yang kita pun tak tahu, insya-Allah dia, macam Ustaz doakan tadi, titipkan doa, jodoh dia di sana. Kita pun tak tahu. Mungkin Tuhan dah reservekan dia punya jodoh dekat sana. Allahu Akbar. Itu memang saya agak terkesan lah. Memang sebagai abang, ada rasa, ya Allah, bilalah aku nak makan nasi minyak adik aku ni. Tapi tak apalah, memang dia, saya faham dia ada tulis kat situ, dia titipkan. Dia kata, mana-mana pasangan yang dah berumah tangga yang belum dapat anak, insya-Allah dipermudahkan untuk dapat anak. Yang belum berumah tangga, insya-Allah dapat jodoh. Dan saya faham dia pun ada di sudut hati dia untuk beliau sendiri dapat rezeki tersebut. Tapi tak apalah, mungkin Tuhan nak tamatkan rasa sedih kat saya sampai sini je. Okay, Long, moving forward, jangan fikir lagi. Tak ada perlu nak fikir lagi anak-anak, adik-adik nak ada jodoh ke tak ada jodoh, itu memang kita terima, tu ketentuan Tuhan lah. Ajal jodoh, dan of course sekarang ini ajal lah. Ajal maut memang dah di tangan Tuhan, tak cepat tak lambat. So kita terimalah. Saya sebagai wakil keluarga, Umi Ayah, kita terima. InsyaAllah ada hikmah di atas ujian besar ni untuk semualah, bukan untuk keluarga saja. InsyaAllah siapa-siapa yang terkesan dengan peristiwa ni, InsyaAllah ada ambil iktibar. Kalau tak banyak, sedikit, InsyaAllah ada dapat lah. Okeylah, itulah saya rasa titipan saya macam singkat lah, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, terima kasih banyak. Walaupun ringkas tapi sungguh padat dan sangat bermakna. Mudah-mudahan kita, para wanita khususnya, berusahalah kita untuk menjaga diri kita, maruah kita, aurat kita, menjadi wanita yang salihah. Dan sebagaimana doa tadi Allah ilhamkan di hujung-hujung tu, semoga ketiganya akan bersanding di syurga. Dan pasti semua apa yang Allah tidak tunaikan di dunia, Allah pasti akan tunaikan di syurga. Sebab itulah ramai manusia bila di akhirat kelak, mereka rasa macam ruginya apa yang mereka minta di dunia telah ditunaikan di dunia. Dan ramai orang yang minta sesuatu dengan Allah tidak ditunaikan di dunia, mereka bersyukur di akhirat kelak. Sebab apa yang Allah beri di akhirat jauh lebih berganda nikmatnya berbanding yang Allah tunaikan permintaan kita di dunia. Jadi terima kasih kepada Hajah, kepada Tuan Haji Muhammad Nazir Muhammad. Terima kasih kepada Hajah Zainul Sulaiman dan semua, kepada anak-anak lelaki, Masya Allah, kepada semua yang hadir. Kami pun mohon maaf salah silap dan kekurangan. InsyaAllah sekadar itulah ya. Nanti adalah sikit daripada kami sebagai tanda ingatan, Masya Allah, kepada keluarga ini. Jadi mungkin boleh sambung. Mana tadi apa ni? Tak apa. Yang tu antara saya nak tertutup saja. Mungkin ada beberapa orang sahabat yang boleh kamu sambung, boleh berkongsi sikit tentang almarhumah. Dia muda, guru besar untuk pasti. Ya, subhanallah. Mungkin boleh sikit berkongsi dengan kita kan tentang almarhumah, masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Munira, sahabat kepada arwah Nurul Syazwani. Jadi kita dah sedia maklum dengan ujian yang Allah bagi ni. Sepanjang saya kenal dengan dia lah, kami berkawan semenjak sekolah rendah lagi sampai ke ma'had dan bekerja sekali. Jadi
apa yang saya dapat selepas iktibar daripada apa yang jadi ni, arwah ni kebaikan dia tu, dia selalu kalau orang minta tolong, dia tak kata apa, dia buat je. Dia tolong, dia kata contoh nak minta tolong pergi buat apa-apa semua, okey, semua boleh. Dia maknanya tunaikanlah hajat kawan-kawan ni, walaupun orang kata remeh tapi dia tunaikan. Yang kedua, dia bagi saya dialah orang kata tak pernah menyakitkan hatilah. Maksudnya kalau kita bagi tahu apa-apa nasihat yang banyak bagi saya yang orang kata lamalah dengan dia kan, kalau ada masalah apa-apa kan, dia macam penyejuk lah nasihat saya. Kata macam kami karakter yang sangat berbeza Ustazah. Saya ni jenis uha-uha, dia jenis tenang kan. Jadi apa pun dia memang kalau saya ada salah dia tegur. Memang kita kata macam saya mengakulah susah nak dapat kawan macam dia. Memang tak dapat dah, tak ada ganti dah. Memang tak ada ganti dah. Yang ketiga, dari segi aurat lah. Aurat memang dia sangat-sangatlah menjaga. Saya ni kata saksi lah, dia di sekolah pun. Kalau contoh kan sekarang musim hujan kan Ustazah kan. Jadi datang pun dengan basah-basah apa semua kan. Dia tak pernah buka stokin walaupun di sekolah. Untuk ambil air wuduk tu memanglah kan. Memang dia memang sangat menjagalah. Kalau kami di sekolah ni pun kalau ada macam kata terbabas sikit ke kan, dia kata ni tolong betulkan tudung, betulkan apa semua. Memang dia ni lah cakna lah orang kata kan untuk kawan-kawan sekeliling ni. Lepas tu yang keempatnya, dari segi solat lah. Saya biasa duk perhati dia solat kan. Memang dia sangat jagalah tomak ninah. Orang kata apa, tertib. Orang Kelantan pun tomak ninah kot. Tertib. Dia macam orang kata, kalau saya tengok mesti saya terlintas hati kata sama macam Umi semayang. Tak ada. Dia orang kata macam kalau kerja sekalipun, kalau dia solat pun memang sama macam kata, sama macam Umi. Solat memang nampaklah dia punya tu dengan kelembutan dia, dengan tak pernah orang kata sakitkan hati orang, dengan apa orang kata macam jenis periangnya, ringan tulannya. Itulah Ustazah. Setakat yang saya duk kawan dengan kami semua ni, duk kawan dengan dia tu, memang terkesan lah dengan kebaikan dia tu. Itulah. Terima kasih banyak tuan-puan muslimin muslimat. Ada satu hadis Nabi sebut, seseorang itu sentiasa dalam pertolongan Allah selagi mana dia sentiasa menolong saudaranya. Sebab itu kita tengok dalam banyak keadaan orang yang suka tolong orang, suka senangkan hati orang dan selalu menunaikan hajat orang, sama ada remeh ke besar ke dia berusaha, dia sentiasa hidup dalam pertolongan Allah. Jadi kalau cerita pasal kepribadian anak-anak ni, kita sebenarnya boleh nampak kepada ibu dan ayah ni kan. Nampak wajah kelembutan ibu, kelembutan ayah dan sebagainya. Masya Allah. Katanya anak ni lembut, sopan. Dan pasal solat tu kan, sebab ramai orang solat ni dia terkait dengan kegiatan harian. Kalau hari tu kelang kabut, semayang pun jadi kelang kabut. Kalau ada hari tu nak cepat, semayang pun cepat-cepat. Tetapi orang yang luar biasa tu, keadaan tidak mempengaruhi solatnya, tapi solatlah yang mempengaruhi dan mengubah keadaan. Jadi Masya Allah, bukan senang. Kadang kita tengok orang tua memanglah solatnya dah tenang sebab kurang bekerja. Tapi bila orang muda pun solat tenang sampai boleh kata macam Umi, subhanallah. Jadi belajarlah kita daripada almarhumah ni. Saya percaya ada banyak lagi kebaikan, ada banyak lagi cerita-cerita di sebalik. Kalau boleh sahabat-sahabat ni tulislah. Kan, tulis di Facebook ke, tulis supaya menjadi iktibar. Sebab bila berlaku sesuatu, Allah suruh kita ambil iktibar. Kan, selain daripada kita rasa duka cita, iktibar. Tuan-puan, sebagai penutup lah, penutup betul-betul lah ni ya. Sekarang pukul berapa dah ni? Oh, 11.25. 12.25. Oh, dah dekat dah ni dengan Jumaat ni. Ya, kita akan bersiap kan, sama-sama semua nak bersiap. Masya Allah. Terima kasihlah lagi sekali. Mohon maaf salah dan silap kepada kawan-kawan yang semua hadir dan sebagainya.
Jadi sekadar itulah kita tangguhkan majlis kita yang secara tak langsung sebenarnya majlis ilmu. Jadi taman syurga ni kan di rumah ni. Masya Allah, moga para malaikat yang ada bersama menaungi kita semua. Masya Allah. Jadi kita tutuplah dengan tasbih kafarah dan surah Wal-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Saya terlintas sikit ya. Tadi kan abangnya ada sebut antara nukilan yang disebut almarhumah iaitu semoga pemergiannya itu terus juga diingati, dirindui kan. Antara doa Nabi Ibrahim alaihissalam adalah dia minta, Nabi Ibrahim minta dengan Allah supaya dia disebut dan diingat oleh orang yang terkemudian. Akhirnya Allah makbulkan doa Nabi Ibrahim itu dengan kita sebut namanya dalam bacaan At-Tahiyat. Kita boleh berniat dan berkeinginan selepas kita mati diingat orang dan disebut dengan kebaikan. Sebab dengan cara tersebut pahala kita akan mengalir saja. Dan almarhumah ini Allah makbulkan hajat dia, bukan keluarga je sebut, bukan kawan je sebut, seluruh Malaysia menyebut. Saya tengok orang posting kebaikannya, hebatnya almarhumah ni, pergi dalam keadaan aurat terjaga, pergi dalam keadaan begini-begini sampai saat akhir taat pada Allah. Jadi disebut itu bukan hanya orang terdekat, orang yang tak kenal pun. Dan Allah menyampaikan seluruh Malaysia tu berhajat nak datang. Dan pada pagi Jumaat ini Allah izinkan untuk kita buat pula live, maksudnya ramai lagi yang tahu. Moga kita semua untuk penutup sekian kalinya sama-sama sedekahkan Al-Fatihah khususan ila almarhumah Nurul Syazwani, almarhumah Nur Fatihah, almarhumah Sakinah binti Muhammad Nazir dan bintu kepada Zainun Sulaiman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين وبلا توفيق الهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Umur berapa? 62. Masya Allah. Umur ayah? 67. 62. Masya Allah. Boleh juga kalau kita duduk ambil gambar sikit boleh. Boleh. Ada sikit lah untuk